Odi, ayo mainkan. Odi. Ini nih. Tuh, mainannya gigit, gigit. Odi, lihat sini Odi. Odi. Panda, panda, panda. Hey. Odi. Tuh. Lihat sini Odi. Odi. Halo Odi. Hey, lihat sini. Hey, halo. Halo Odi. Dada dong sama opung. Odi. Odi. Hey. Ah, Odi. Sini. Odi, sini. Di. Odi. Sini lihat opung. Odi. Hey, iya, mana gigit, gigit. Ngapain kamu nak? Odi. Lihat opung, Odi. Odi lihat opung. Lihat opung. Oke.